Hello. What are we having today, Hedar? No. Another art toys. Yay! Hedar, show. Come. So we're going to open this and see what's included inside this kit, and then Hedar is going to help me build out the art and see how it goes in the end. Yay! Okay, come. Oh, no. Let's open. Some shells and us here. So will be the lid pen. And some glue. Yay! Okay, here, jump. Ambil semua kan purple. Purple. Tu kuning. Purple. Ah. Okey, ambil lagi kalau purple. Ah, letak sini. Ha. Ah, ambil lagi. Banyak ada lagi tu. Okey. Okey. Okay. Eh, ni putih. Purple je. Ambil kalau purple je. Okey, ambil lagi ni dah. Banyak lagi ni. Cepat dah. Eh dah. Ambil lagi kalau purple ni. Dah sini kan. Okey, ah, letak. Ah, lagi. Lagi. Nah. Ada, ambil lagi. Lagi. Ah, ambil lagi. Sekarang lagi. Ambil lagi. Banyak lagi tu. Ni ambil purple. Itu kan purple sayang. Tu orange. Letak sini yang orange tu. Orange letak sini. Ah, purple sahaja. Only purple. Tu letak sana. Tu letak situ. Ah, ni lagi. Purple, purple. Purple. Purple kali ni. Kali ni. Haa. Lagi. Asingkan kali biru pula. Ni biru. Ha, letak. Cek kali biru. Ha, lagi. Ha. Itu hijau. Hijau sayang, hijau. Cek kali biru. Ha, ambil kali biru. Ha, ha, letak sini. Lagi. Ha, letak sini. Okay. Cepat, tak. Asingkan kali biru. Hijau, hijau, hijau.
sing kalijo. Kalijo lagi dah. Kasih kan? Ah. Hijau. Hijau mana hijau? Hijau. Lagi, ambil kalijo. Kalijo. Ambil. Lagi. Hmm. Hijau, tu merah. Bukan. Bukan. Tak. Ah, letak. Ambil hijau. Ah, lagi. Lagi, lagi, ambil lagi. Hijau ni. Tengok lagi ni. Ah, lagi. Lagi. Ambil lagi, ambil. Ah, lagi. Hijau, hijau. Itu popel saya. Okey, ambil hijau. Okey, lagi. Ambil lagi. Hijau. Okey, ambil lagi. Kali ni ambil kalau kuning tak? Kuning. Kuning ni. Kuning. Ambil. Kuning. Ha, lagi. Lagi. Ambil lagi. Ni, ni, ni. Ni, ni. Ni dah. Ni dah ni sayang. Ambil lagi. Ambil lagi. Ambil lagi. Okey, ambil lagi. Ambil lagi kuning. Bukan tu oranye. Oranye. Oh, ambil kuning. Okey, ambil kuning. Ambil lagi. First, kita ambil kalau purple. Boy. Tak. Okay, so purple. Okay, dah. Nanti dulu. Nanti dulu. Okay, dah. Ni. Okay, sini. Kita tampak sini. Okay, dah ambil batu ni. Batu ni susun dekat ni. Okay, susun yang dekat putih tu. Ni, ni. Ambil batu ni. Susun. Ni, tu. Susun. Baik, dah. Susun. Okay.
talaga. Biskis kena, jangan ambilkan banyak. Biskis. Okay. Letak. Tempel biru tak? Ya. Okay, biru tak kat sini. Okay, fish. Lepas tu, kita ambil color hijau. Letak. Hijau. Hey. Yay. Okay, letak. Letak. Letak, slowly, slowly. Lepas tu, merah. Letak sini dulu, merah. Letak sini. Letak sini. Letak sini, merah. Cepat dah, letak. Fish. Okay, kita ada oren lah. Okay. Oren dan putih. Tidur. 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 Ada? Tu? Jangan letak macam ni dah. Okay. Duduk. Okay. Letak. Letak situ.
Yani. Eh, jangan masuk mulut. Yani, memanjang sini. Sini, sini. Sini dah. Tuh, tuh, tuh. Ni, ni. Selesai. Okey, ni selesai. Ni, ni, ni. Makin banyak. Makin banyak pokok. Belum lagi. Letak, letak dulu. Okey. Show ni. Kita letak. Ni pula. Kita letak sini tu. Okey. So ni kita letak. Eh dah. Nah. Mama sini. Besarnya. Tak muat je. Cuma lagi dah. Besar jadi ni. Tak. Boleh ya? Nampak. Sini. Tengok lagi. No, mana mata tadi? Tadi. Eh dah. Cepat mata. Satu letak sini, satu letak sini, satu letak sini. Lagi satu mata. Mana? No. Lagi satu mata mana? Jangan buka dulu. Oh, ni. Ni. Nah. Nah. Mata sini. Okey, ni letak kat depan dia. Blub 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 blub. Letak kat depan dia. Blub blub blub. Ini tak jadi. Kita letak sini. Kuat sikit. Stop ni. Okey. Okey. Baik sudah. Okey. Finally we finish our final product. Okay. Yay. Yay. So, header. I think we put too much. Glue. But that's all for today. Hey, say bye-bye. Bye-bye. Say me bye-bye. Cepat, bye-bye. Hey, da. Come bye-bye. Bye. Duduk. Duduk.